Isu kekurangan ayam segar di pasar-pasar utama sejak beberapa hari lalu membelenggui rakyat Malaysia, terutamanya peniaga. Tinjauan Astro Awani di Pasar Borong Selangor pada Sabtu mendapati harga ayam naik sehingga RM12 sekilogram berbanding RM9 sekilogram sebelum ini. Malah ada peniaga yang terpaksa mengehadkan pembelian kepada pelanggan tetap mereka sahaja. Harga jualan tu dalam RM12 sebab nak cover yang kita tak dapat setengah tu kan. Kita nak cover tu macam itulah. Kita kena ambil macam tu baru boleh cover kos. Ada pelanggan tetap ke yang datang? Untuk customer, untuk kedai memang tetap order. Dia malam-malam dia dah SMS order dia kan. Jadi kalau customer yang walk in tu kita kurang layanan lah sebabnya tak ada barang kan, tak ada cukup barang. Macam tu. Kita boleh jual pun ayam dara je kita boleh jual kat dia. Yang ayam besar tak boleh. Kita boleh pakai untuk kedai, kita bagi separuh macam itulah. Kita utama macam customer tetap saya lah. Kalau yang regular customer saya, yang kedai-kedai punya kan, kita utama tu dulu lah. Kelebihnya baru kita bagi pada ni lah. Kalau untuk runcit punya tu, seekor dua ekor rumah punya, tak ada masalah. Datang je, selagi ada stok. Okay. Untuk kedai-kedai tu, saya tak bagi untuk macam hari ni macam kedai kalau orang lain punya kan. Contoh dia datang kat saya nak ayam, saya tak bagi. Saya utamakan saya punya dulu. Government lock harga keluarga Malaysia daripada Februari hingga Jun. Okey, harga RM8.9 lah macam kita tahu. Tapi bekalan ayam tak ada. Bekalan ayam tak cukup. Jadi macam yang terjadi kat Terengganu. Harga sampai berapa? RM8.70. Jual berapa? RM8.9. Mana boleh? Tak logik. Tak logik harga tu nak jual kan? So tu saya cakap, kita cakap macam-macam pun tak selesai pun masalah sampai sekarang. Sampai hari ni diorang terpaksa tutuplah untuk satu, untuk diorang bila ayam pun macam tak berapa nak besar, yang keluar bagi kita pun saiz satu kecil lah, ayam tu saiz kecil. Jadi biasanya kita perlukan ayam saiz 1.8 ke atas. Tapi bila ladang tak boleh provide, itu antara sebab yang diorang tutup supaya berat tu boleh capai yang diorang hendak lah untuk keluar nanti. Sementara itu, seorang peniaga kedai ayam penyet di Sri Petaling, Asmidah Nahuri berkata, jika harga ayam terus kekal pada kadar semasa, dia tak ada pilihan lain selain menaikkan harga makanan di kedainya. Terkejutlah juga. Lepas tu tanya harga pun dia macam melambung tinggi sangat sebab biasa sebelum ni akak beli pun tak silap akak lah. Harga paling mahal pun RM8. Lepas tu dia naik sikit. Sekarang akak tanya pun dia kata RM12 pula. Memang paniklah sebab kita peniaga. Kalau macam untuk makan hari-hari tu taklah terasa sangat sebab kita peniaga kan. Tak tahulah nak cakap tiga, kita tengoklah dalam minggu ni macam mana harga stay sama, memang kena naiklah sebab kita ayam pun kita potong 4. Saya jual dekat kedai RM8. Kalau seekor dah jatuh RM15 dekat RM20 tak berbaloi lah kalau stay harga sama. Kita tengok dulu dalam seminggu ni macam manalah.